Kunam kawan, laka raya ha, ni. Salam semua kawan-kawan. Syaka. Malaysia we all brother. Hari ni lah buat konten yang special sekali lah. Bawa Macau dengan Syaka lah first time try kat sini. Eh, surah lambung ni. Happy. Nah. Ni Syaka saya takut dia kasi fly dulu. Tak apa, kasi abang try dulu. Happy happy try. Come on. Ni sama Melaka raya ni. Okay, on. Lu tengok gagak nanti dia follow meh sekali. Eh, tamulah takutlah. Tempat baru biasa maka dia pandai. Dia fly pendek je dia balik nampak. Ha. Tunggu grooming sampai grooming. Okay, kita try lah nanti. Tak tahu dia boleh tak boleh kan. Nah, sebab tempat ni Syaka first time ni datang ni. Bandar Raya Melaka. Bandar Raya Melaka sini ha. Jaya tak berjaya tengok you lah Syaka ha. You ikut nanti Macau sekali lah eh. Dia boleh fly ke tak boleh fly. Tapi sini gagak banyak takut lah gagak. Han. Besar kan. Ha. Nampak? Nanti dia ikut lah. Ni. Kalau dekat pantai, Syaka ikut besar. Ha. Tapi kat sini dia pun ikut besar. Kita cuma tengok nanti dia ikut tak ikut lah. Han. Yang Macau 4G dah tahu lebih Fredo. Kalau nak subscribe nantilah abang ada TikTok dengan YouTube nanti saya letakkan link ha. You boleh subscribe kan ni semua sekali. Motor Fredo banyak ni. Cuma kita tengoklah dia boleh tak boleh lah Jaya ke tak jaya. Dia hilang kan. Saya pun tak tahu lah Andy, tengoklah. Kita betul-betul nak training main lah, betul-betul training kasih dia kan. Lagi kita mesti nak try tempat-tempat yang lain. Kalau saya tahu dia sudah okey nanti try dia lah. Dia lah. Macam dia satu kaki. Kita tablet macam selalu kasi dia tempat sama-sama fly kan. Macam rasa tak syok dia kan. Kasi dia bawa dia jalan-jalan. Dia sudah profesional baru boleh kau bawa. Jangan dia baru fly kau bawa dia kan. Eh, nampak? Happy. Happy. Sup. Ha, ini Fredo. Nanti kita ha. Kita tengok. Yang ni Ruby. Apa nama dia? Lupa lah. Rubia. A few moment later. Ni buah main-main ni sekarang baling ni Syaka kasi dia green wing dengan Macau ha. Okey geng. Syaka pun ada kan. Ni kasi dia try Melaka raya. Gila dengan Syaka. Saya gila ni main fish lah. Nak ikut-ikut lah. Hari ni pergi naikkan pergi belakang. Kita bukan merah. Kalau sampai masa kan sampai ke atas bukit luar. Okay. Okay. So, first fly. Stand by. Syaka, stand by. Okay, Melaka. Then in the sky, go! Syaka! Syaka! Wah, dia asing sudah. Wah, cibai. Syaka! Syaka! Hai! Oi! Syaka! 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 Baju semua sama! Syaka! Hai! Good boy! Yalah, Syaka! Syaka! Oh, you kereta! Oh, luar! Syaka! Syaka! Saya tak go gagak je lah. Syaka boleh balik berjepin lah. Syaka! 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 Lai! Syaka!
Jaga, jaga. Takutlah. Ini champion lah, memang champion. Ayuh, good boy, good boy. Ini harga sudah naik. Good boy, good boy, Syauke. Mantap lah, Syauke. You are my best lah, Syauke. Good, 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 good. First round, good. Lagi, sekarang diorang pun baling lagi sekali. Tak apa, tapi Syauke saya tak boleh kasih dia rest dulu lah. Dia lain, ni makau. Tak sama dengan lebek kan. Nah, ni kasih dia. Amu, amak. Saya mau. Ui, Syauke bahaya sekejap. Okay, so, second round. Second round. Tiga. Oh, second round ni. Ha. Gagak kejar lagi. Eh. Tak tahu dia orang balik ke tak eh. Nah, ni makau pandai. Dia umur ada 6-7 tau, nampak. Fu, Melaka day in the sky. Gagak pula sekali, mai. Ni nampak, ni free fly kita tak takut gagak. Ni lah kita mau training burung macam ni. Mai betul-betul. Ha. Gagak tak takut lah. Bang, dah buka? Dah buka bang? Belum buka eh? Tak apalah, kita naik je lah bang. Kasih main burung je. Ha, nampak? Dari sini famous lagi. Fuh, best lah. Eh! Siapa yang nak naik? Siap, makan. Lepas. Lepas. Baju. Baju semua sama. Lepas. Dia tak pergi saya lah. Dia tak sedar. Ha, ni orang burung tak takut dah, mak. Fredo. Fredo sini atas kapal. Pirate. Ha, mak. Bukan pirate ni. Dia tak takut dah. Dia orang sebab dia orang first time tengok kat sini. Ni happy. Balik. Ha, rupiah balik. Okey, satu tempat. Ni kau pergi meh? Banyak tapi dia pakai 4K, dia jadi berat. Jadi banyak. Lu tengok tu. Power. Power ni ni. Aku. Ah. Nanti hantar message tu. Mau main lah. Eh, happy, happy. Ah, happy. Ciao, ciao, ciao. Oh, member. Nice sekali. Baik. Selalu fly dua-dua. Ah, sebab diorang kawan selama. Selalu diorang fly pagi-pagi. Tak apa, nanti panggil diorang turun meh sebab pun tempat yang dia test. Tempat sini baru, first time dia kenal. First time dia datang, dia mesti suka. Dia suka di sini. Dia tengoklah, dia perkenalkan kawasan dulu. Tapi Malaysia mana si? Adalah. Rupiah bagus. Oh, jauh pergi. Sebab gagak suka main kejar dia orang. Nanti dia baliklah punya. Datang. Tak ada hal lah, gagal tak takut lah. Ni dua suara profesional lah. Fredo lah. Fredo. Dia enjoy lah main teman. Teman baru lah dia. Sebab dia sudah dalam Happy. Satu ekor lagi, satu sini lah. Tempat baru, dia orang mau tengok-tengok. Syok jalan-jalan, macam bawa anak pergi jalan-jalan. Air lagi. Alamak. Ini dua ekor ni. Tak nak turun pula. Sian. Later. Ayah lambat dia. Sian datang kau lah. Bahasa turun ni. Ha, Fero sah turun. Senangnya. Mantap Fero. Ha, ini degil sikit. Okey, Syauke yang ni baiklah. Sekarang kita tukar tempat lagi lah. Hari ni kita kasih dia main show-show punya. Kau Melaka Raya kat free kan. Kat city-city. Kasih dia courage training Syauke ni. Betul-betul main punya. Dia, sebab dia suai ikut saya setengah tahun. Kita kasih dia main betul-betul ni. Training betul-betul. Burung bukan selalu fly kat mana. Kat sawah, kat pantai. Kalau betul-betul you sudah boleh training dia. Kita kasih dia betul-betul ni fly kan. Kita nak tahu anak kita dia boleh fly berapa tinggi, tempat mana boleh kan. Rupiah kalah pula lah tadi. Syauke je paling lama 2 minit sana fly. Ni semua awal-awal sah balik ni. Aduh. Eh, jaga. Mana ni pergi? Lari. Hai. Dangkal lah Syauke. Lari. Ah, lari pergi.
Okey ah. Sini Syaka boleh try ah. Syaka 2 kali sudah pensan nanti eh. Bum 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 second round lah. Saya tak tahu boleh ke tak boleh lah. Sebab sini river sini. Melaka river eh. Second round eh. Tengok Syauka dengan diorang tak tahu macam mana lah. Tak try tak tahu lah. Kan. Kita belajar sama-sama lah. Sebab Syauka sudah stable. Kasih dia fly betul-betul. Ha. So kita nak. Okay kan kita nak fly kan. Di Makau ni. Okey macam ni ah. Okey, 1 2 3. Oh, Syauka. Syauka power lah. Syauka. Lambat kita lagi. Tahu TV. Mana dia? Ada. Ah, Syauka? Hei. Akar. Ada. Terperanjat saya. Aku gagal je. Gagak sudah follow belakang tau. Dia pun gagak-gagak mak. Gagak saya tak takut lah. Janji Syauka balik. Memang cantik. Oh. Syauka power Syauka. Ready. Syauka. Happy. Lemak dah pecah dia ni. Syauka suara pecah. Syauka. Happy. Syauka. Ha, 4. Syauka dah balik kan Syauka. Ha, dia sendiri balik meh mak. Ni yang kita training betul-betul. Kalau mau main free fly betul-betul kita main. Ha. Mantap Syauka amat ni. Good boy, good boy Syauka. Ready. Ha ni 3 ekor lagi. Ha. Gagak tak ada hal. Epic. Oh, best lah. Melaka di Nina Sky lah. Mak pew pew vu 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 vu. Mai turun turun turun. Turun turun. Go. Ready. Syok lah dia orang. Dia mau berhenti saya lah. Sebab baju semua macam sama. Dia macam kena baju. Tak kena tuan pula dia. Ha, sambut. Sambut. Eh. Oh, syok dia fly lah. Ni Rubia. Baju semua sama. Okan. Kam. Oh, ni gagak semua ya, ikut dia. Okol. Kam. Oh, gagak pun tak boleh kejar lah. Mai. Koko. Oh, alamak, tak sempat. Bye. Tepuk tangan sikit. Peng. Power ni. Power. Ha, eh. Hey, apa ini? Ini paling fail. Kenapa yang? Oh, best lah. Burung yang takut, aku yang takut. Cepat semua. Happy, bagus balik, Fredo balik. Nino. Nino tak ada, sudah fail. Dia sudah. Itu kita cakap bela burung main free fly, bukan burung takut. Owner dia takut telur. Owner nak besar, telur besar, baru boleh main free fly. Okay, jangan ingat. 2 minutes later. Palu terbesar dah. Acung punya telur besar tu lah. Telur janji mu besar. Telur tak besar, kau tak boleh main V-Fly kat sini lah. Jom, cakap. Kita kasih dia betul-betul main punya urban V-Fly. Cakap. Jom, jom. Siapa? Ejek dia. Ini kita jalan-jalan sikit lah. Pergi Red House nanti Melaka eh. Kasih dia syok-syok betul-betul main ni lah ni. Haa, oh, bak, geng. Hei. A few moments later. Okay, geng, sekarang
Round 3 lah. Round 3 kita sudah datang lah. Bandar Melaka. Eh? Bandar Raya Melaka. Pedal ni. Mak. Ni lah. Mak Red House. Okay, tengok eh. Kalau nak pergi London lah. Jauh. Tak jauh. RM10,632 je game. Tak jauh lah pergi Melaka eh. London. Kan? Kita tak boleh. Kalau London tak boleh. Syauka mau ikut. Ayah, Syauka mau ikut. First time Syauka datang ni. Hihi. Sini je lah. Hey, ini last round lah. Saya pun tak tahulah. Ya, mau hilang-hilang lah. Mau hilang-hilang lah. Tengok Syauka training lah. Setengah tahun tengok ni macam mana. Ada. Sini sana. Buat sana. Tak lah. Satu. Tadi dah. Dua. Dua. Tiga. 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 Ni kacau. Beji ke. Kereta syok. Syauka! Mana dia pergi? Syauka mana? Syauka! Syauka mana Syauka? Burung banyak. Syauka ni. Syauka! Syauka! Try! Mantap Syauka! Tepuk tangan. Nanti happy mesin tayar ni. Happy. Syauka syok. Fredo salik. Naik lagi. Syok lah sini. Urban. Gagak banyak. Kita train yang betul-betul kali ni. Fredo. Dua ekor lagi. Happy. Mana dia pergi? Dia pergi atas sana. Belakang. Ada lagi. Guys. Gengs. Ni lah kita training urban ni. Fly. Betul-betul gila ni main. Syauka ikut sekali. Sini syok lah. Alamak, member lah. Makan, pening lah main pusing-pusing ni. Cucu. Mantap. Tadang. Lulus, sudah lulus. Lulus kan. Syauka pun lulus ah. Syauka eh. Turunlah dua ekor. Hai. Fly lagi dia. Hai Fredo, Fredo. Hai. Fredo. Lagi. Alamak, try lagi. Jangan ikut lagi. Gagal ikut sekali, nampak? Tak apa, tak takut, geng. Ini burung ada trainingnya. Burung tak ada training, kita baru takut. Dia tak berhenti. Kalau burung tak training, dia suatu terbang habis dia. Gagal pun tak ada hal lah. Tengok. Fredo! Jauh dia. Pepe! Fredo! Mana dia pergi? Fredo! Hai. Fredo! Fredo! Jauh gila ni lah. Nampak? Dua ekor tu sana pula. Ujung sekali. Nampak? Suara datang. Naik! Sial! Aduh! Satu degi, dua degi. Naik lagi dia. Ni sebab kenapa kita mau career training. Nampak? Syauka. Nampak? Balik dia. Syauka dulu training kat luar. Motor dia tengok ah. Motor suara, kereta suara itu lah. Sebab dia tak takut. Inilah kita mau betul-betul training dia. Career training paling pentingnya. Nampak gila Syauka ni. Motor kereta dia tak takutnya. Nampak? Inilah kita mau kasih dia main betul-betul urban fly ni. Backnya mana? Cantik lah Syauka dengan Makau.
Mantap lah jaga. Geng-geng ni suar jari famous ni kat Melaka ni. Ha? Famous lah ni semua abang. Ha? Eh, kereta jaga. Half hour later. Okay lah. Last round lah. Eh, Famosa lah kita. Okay, yang kita sampai dekat Famosa. Tempat bersejarah di Melaka. Bersama dengan Mesra, Hacom, Kamal. Kita try tengok macam mana. Okay, satu. Dua. Tiga, go! Sini nampak tak apa besar. Xiaoke power lah Xiaoke. Xiaoke best lah Xiaoke. Come on, come on. Sini besar Xiaoke, Xiaoke. Ikut. Xiaoke. Gila sudah Jan. Sini besar. Eh, mana? Mana dia Xiaoke? Oh, sini. Gila lah dia ni. Xiaoke power lah Xiaoke. Fuh, nak. Xiaoke! Tamu balik. Aduh, dia. Xiaoke power. Ih, jauh dia. Eh, jangan main-main. Gagak banyak sana. Xiaoke! Ini lama. Fuh, lama lah dia. Okan. Ui. Syok dia lah. Fuh. Hei, Xiaoke! Gagak. Hei. Xiaoke, Xiaoke! Xiaoke! Woo! Xiaoke! Xiaoke! Woo! Chow! Chow! Xiaoke, Xiaoke! Woi, berapa minit dia fly? Xiaoke! Woo! Mana dah? Xiaoke! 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 Lah. Xiaoke! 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 Hei. Xiaoke! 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 Hei. Boom! Amat hati besar lah ni. Champion lah. Telur sudah goyang lah. Dua minit lebih tu lah. Air tak ada lah. Lagi dia minum luar. Wah, sudah lulus. Air tak ada lah. Siapa ada air? Cuba cari air. Ha? Ada air. Air part kasi dia minum sikit air. Gila kena gejak gagal lah dia Xiaoke ni. Ayuh ni. Saya risau ni gagal. Nasib dia, stamina dia baik lah dia. Ayah, ni lah. Saya tak tahu mana cakap lah. Xiaoke sudah lulus lah dia. Sebab... Nampak tu, tadi dia kena gagak tu. Hei, 2 minit gagak, seminit dia kejar dia. Tak nak balik. Sial dia. Ni 5,000 punya burung memang lah. Hei, Xiaoke. Best lah tu. Ini 3 ekor tak guna lah. Tak nak bawa Xiaoke balik. Kasih dia seorang kena gagak gajak lah dia. Ni nak, sial ni semua 3 ekor ni semua. Ni, tak guna. Makau tak guna. Itu burung. Kalau betul-betul mau main lah, lebe. Jangan main makau. Makau lah dia fight sendiri ni. Dia tak tolong kawan-kawan ni dia. A few moment later. Okay guys. Sekarang lah. Sudah sample Hugh sini lah. Sana atas lah. Kasih Xiaoke main lah. Xiaoke kasih dia rehat lah. Sebab ketiga round tadi gagak tu gila lah. Kejar sampai dia. Power lah. Saya selalu train ni make park fly 2 minit lah. Jadilah dia balik 2 minit. Bandai dia lah. Ni kasih dia burung red zoo lah. Dia orang naik lagi sekali sini fly. Kalau fly lagi sekali sini atas, saya tak fly lagi lah. Sebab kita nak tahu burung kita sampai mana. Dia ketiga round sudah pandai. Sudah mantap ni kan tau. Dia so gila ni nampak. Gagak tadi. Takut lah. Man. Best lah Xiaoke. Okay, ni semua gila-gila punya Melaka Dan in the Sky.
sudah sampai Sempo Hill lah. Hai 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 saka. Tapi saya ni shelker tapi kasi dia fly lagi lah. Sebab keempat round ni tinggi ni dia tak pernah. Ini bahaya sikit. Bahaya gila jangan. Sebab ketiga round dia pun kena gagal. Kan. Tadi pagi kita main kat sana nampak kapal tu. Ha jauh tu. Nampak. Tiga kasi dia lambung. Ha shelker kasi dia rehat dulu. Yang main-main ni. Jaga jaga. Jaga jaga jaga. Eh. Bukan, dia nak gigih lah. Mantap lah kau. Ini sedap. Solo tak sedap ni. Mana dia orang? Sudah? Sudah. Okar. Mantap lah Melaka. Gagak datang. Sia gagak ni semua ikut-ikut. Gagak gila lah gagak ni. Tengok. Best lah ni. Choker campak lah. Eh, segila kau choker campak. Ni tak boleh tak boleh naik langsung nanti, Shell. Harga Mavi sudah turun. Harga Mavi sudah turun nanti. Eh, ni soal Lamborghini ni harga. Mana dia? Sama-sama. Datang balik. Happy. Vedo. Alamak. Alamak satu dah sangkut. Ayuh. Pokok. Ni lah kita try betul-betul Mia, nampak. Main betul-betul ni lah. Belakang ni lah. Gagal dua ekor kejar dia ni lah. Ayuh, kena. Gagak kacau. Okar. Redo. Gagak kacau. Oh, ni suara bahaya ni. Gagak kacau. Redo. Suara naik pokok. Redo, kang. Oh, belum. Balik. Nampak. Redo, kang. Kena gagak kejar. Dia pun tak takut. Inilah kita training betul-betul. Redo. Redo. Ambil gambar aku. Redo. Ni Redo lah. Happy. Redo, happy Hana lah. Okar. Lele, tepuk tangan. Last round dia baru balik. Mereka belum balik. Kena kacau pula gagal. Kebang lagi. Hana-hana cuy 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 cuy. Happy. Matilah dia. Gagal 3-4 ekor kacau dia. Pokok kena ukur. Pokok pokok sana. Balik balik. Happy sudah balik. Sudah balik. Happy, come. Turun bawah pula. Dia biasa main bawah. Dia penat tu nak naik atas tu. Naik lagi. Come on. Happy, come on. Happy. Okay. Happy. Naik pokok lagi. Kita tengok macam mana nanti, Later. Come on, suara balik. Mantap. Happy, suara balik. Naik. Alamak. Boleh juga. Sempat naik. Kaki lembek lah ni burung, Happy. Orang amat. Ini jaga mana ni? Okey, inilah last lah. Betul-betul kita kasi dia main training lah. Nampak? Musa, River Cruise dan akhir sekali dekat. Okey, sampel lah. Masih menonton, kita akan pergi lagi. Yeah. Boleh. Jangan lupa subscribe.